Uh, in this session I'm going to discuss about how you can draw the shape file and also uh, draw any file with regard to the polygon data. Eh. Point data saya tak nak bincangkan sekarang sebab point data saya ajar sekejap lagi, boleh? Point data ni saya masukkan terus juga ilmu membuat aplikasi, boleh tak? Sekejap lagi ni saya terus cerita ilmu buat aplikasi. Nak nak belajar ke? Kan? Sebab saya baru dengar pasal uh, apa nama pendigitalan dalam penguatkuasaan ni. Jadi saya cerita juga terus macam mana nak buat aplikasi boleh. Eh? Senang je dia buat jangan buka macam macam, macam tak confident nak lah. relax, relax relax Kita akan buat. Boleh boleh tak boleh ni? Boleh eh insya-Allah. Confident mesti ada eh. Okey. So tuan-tuan dan puan sekarang ni anda dah zoom dah dekat kawasan ni. Saya tak tahu kawasan mana ni. Siapa orang Sabah ni? Ni kawasan mana ni? Ada macam kawasan mana ni? Macam kawasan Seringan ke apa tak kisahlah kawasan mana pun. Okey, kita akan draw kawasan ni lah contoh eh. Jadi macam mana kita nak buat maka tuan-tuan dan puan -tuan akan pergi kepada apa yang dipanggil sebagai layer. Okey, kita akan buat layer. Tadi kita dah belajar ambil point data. Sekarang ni saya tak nak ajar macam mana nak buat point data sebab point data tu anda akan buat sendiri sebab anda adalah orang kesihatan persekitaran. Memang kena pergi ke field ataupun anda boleh hantar robot pergi kan ke field tu. Kalau anda tak pergi ke field, anda mesti ada orang bawahan yang pergi ke field. Okey? Ha, lain lah kalau orang yang memang bukan bekerja di field. tu cerita lain. Baik, anda boleh pergi kepada create layer. Dan di bawah ini ada perkataan yang dipanggil sebagai new shape file layer. Ada tak? Layer, create layer, new shape file layer. Ada tak nampak? Ada. Okey, tekan butang yang berkenaan. Kemudian dia mintakan file name. File name ni tuan-tuan puan -tuan, macam lah saya maklumkan tadi mesti memasukkan mengikut folder yang dikendaki. Tekan tiga nokta di sebelah kanan tu. Tolong posisikan anda ke dalam folder yang asal dan letakkan nama. Nama sini saya tulis building. Apa dia? Building. Eh? Okey, saya tekan butang save dan saya bersedia untuk membuat um, apa nama ni perkara-perkara berikut. Eh? Okey, bawah ni ada perkataan geometry type. Ada tak nampak? Okey, anda pilih yang dipanggil sebagai poly poligon. Okey, dah sudah eh? Ini cara ni sama je macam anda nak buat dekat dalam Google Earth, tapi yang ini lebih senang lah untuk anda nak buat projek nanti. Okey, dah siap? Tekan butang poligon, pastikan dah letakkan directory dan juga nama file kamu. Okey, dekat bawah ni adalah nama-nama fill. Okey, tengah baik-baik eh. Apa maksud nama fill ni? Kalau anda belajar dalam epidemiologi biostatistik, kita ada skala pengukuran. Apa skala dan variable. Variable yang anda ingin masukkan. ya. Okey contoh variable yang pertama adalah nama. Okey nama bangunan. Eh. Nama bangunan, anda boleh tekan butang add to the field string. Okey yang ini dia dah ada ID ni. Ah ha, ID ni saya biar je lah. Saya masukkan yang nombor dua ni tadi. Nama dia apa? Saya saya tulis perkataan NAMA. Jenis dia adalah string. Dan saya tekan butang add to the fill list. Dia akan jadi macam ni. Jadi tak? Jadi. Okey. Yang kedua, anda boleh tulis kat situ. Uh, bilangan orang. Bilangan bil org. Bil.org ni maknanya bilangan o orang. Bawah dia bukan jenis string. Tapi jenis integer. Betul tak? Sebab anda nak lukis gambar rumah kecil lagi. Lepas tu nak menganggur berapa ramai orang kat situ. Okey? Lepas tu, anda boleh tekan butang add to fill. Okey, pandai. Lepas tu, anda boleh tulis jenis. Apa dia? Sorry, sorry. Bukan jenis. Um, material lah. Material. Material rumah tu dibuat daripada apa? Boleh, ya? Ia adalah jenis apa? String lah, betul tak? Batu, kayu, besi, batu ladung. Mana ada? Ha. Kemudian, anda tekan butang add to fill. Pandai. Okey. Dekat sini anda boleh tulis juga perkataan income. Income apa dia? Ha, income lah. Saya namakan income senang. Income. Contoh. Anda boleh tekan butang type. Field dia adalah integer. Pun boleh. Double pun boleh. Saya buat integer lah senang ya. Saya tekan add to field. Okay. Ini adalah 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 variable data kita. Cukup tak? Okay, kita tambah satu lagi. Last boleh? kita tambah sini adalah ahli ha, nah, ahli dot keluarga. Ha, nah, dia tak boleh banyak panjang, panjang ni. Tulis keluarga je. Keluarga. Keluarga ni saya biarkan integer dan saya tekan butang add to fill list. Okey, dah sudah? Dah ya? Okey, saya ulang. Kita ada ID, name, bill dot orang, material, income dan juga keluarga. Dah sudah? anda boleh tekan butang OK. Dah tekan butang OK dah? Dah kan? Okay. Now, pada anda punya layer yang namanya map ni tadi, pastikan anda telah pilih building eh. Building ni dah dipilih belum? Building ni dah dipilih dah? Ni pastikan dah di-highlight eh. Dah di-highlight eh. Okay, saya scroll in. Maksudnya saya masuk ke dalam rumah ni. Contoh, saya masuk ke dalam rumah dan saya mula melukis. Saya datang ke lapangan untuk membuat promosi kesihatan bagi masalah penyakit bawaan air. Contohlah eh, contoh. Baik, apa yang saya perlu lakukan? Saya akan tekan butang pensel. Nampak pensel kat atas ni? Tekan butang pensel tu. Lepas tekan butang pensel, sebelah kanan pensel tu dia ada tekan butang add polygon. Ada nampak tak? Ya, okay, tekan butang add polygon. Bila anda tekan add polygon, maka anda sudah boleh menderokan polygon anda. Okay, tengok contoh ya. Saya akan lukis rumah yang bawah ni. Okay, saya akan lukis rumah dia. Okay, saya akan lukis. Tak cantik pun tak apa sebab nanti kita boleh edit. Selepas saya lukis, last kali saya akan right click. Eh. Okay, bila saya right click, dia akan keluar menu. Okay, apakah ID? Yang ini nombor satu. Maknanya rumah yang pertama sekali saya datang. Nama pemilik rumah, contoh kat sini adalah Ahbu, contoh. Bilangan orang keluarga dia tiga orang. Okey. Uh, apa beza bilangan orang dengan keluarga eh? Sama lah. Material, papan. Okey. Income dia lebih kurang RM1,200, contoh. Keluarga. Uh, saya rasa macam inilah. Keluarga ni kita kata sama ada dia berapa ramai orang yang sakit misal katalah kan ada ha, seorang dia yang sakit contoh saya pun tekan butang o okey selesai ya so ada satu poligon telah wujud di sini nampak tak lepas tu saya tekan butang save okey Setakat ni, i am so sorry about it never mind you can still try it after this later time okey ini contoh seterusnya kepada mereka yang nak mengedit Uh, building yang berkenaan, saya akan klik layer building dan saya tekan butang pencil Dan saya tekan satu objek namanya adalah add polygon features So kat sini saya akan klik uh, saya punya cursor dan saya akan draw lah accordingly Apabila tamat saya draw, saya akan right click dan berikan detail of my investigation <coughs> Benda ni berlaku untuk perkara-perkara yang berkaitan dengan polygon ya Um, polygon poligon jadi um, income 2300 contoh keluarga seorang. Nah, jadi bila dah siap yang ini saya boleh teruskan lagi. Macam saya kata dengan kamu lah. Yang ini adalah untuk data poligon. Untuk data point kita akan boleh buat yang sama juga ya. Tapi kita perlu tukarkan variable dia kepada variable point lah. Tapi dalam case ni kita tak payah buat yang macam ni lah untuk data point. Sebab data point kita pergi ke field sendiri. Betul eh? Faham eh? Okay dah siap belum? Sekejap, bagi saya siapkan. Saya membuat apa yang telah dilakukan. Jangan lupa untuk menekan butang yang dipanggil sebagai disket ni. Okey, dah sudah. Lepas tu jangan lupa juga untuk tekan butang toggle editing ini. Supaya tidak ada kesalahan mengedit ataupun teredit poligon kamu tadi. So, kamu boleh tekan butang toggle editing ni. Dah tekan dah? Dah ya? Okey. Dah siap. Dan anda boleh tekan butang building ni dan right click untuk lihat open attribute table kamu. Dan kamu akan nampaklah variable seperti yang ditunjukkan pada layar sekarang. Iaitu saya ada seperti yang ditunjukkan ya. Okay, apa yang saya ada dekat sini? Cuba tengok. Saya ada Ahbu, Ahcon, Ahmad, Ching, Kong dan juga Ting. Ya. Ha, nama memang saya buat-buat je lah ya. Janganlah kalau ada nama kebetulan nama sama kat sini. Kecil hati pula janganlah ya. Ini contoh saja. Okey, so bila dah siap ni, maka data saya sebenarnya telah ada sebagai satu database ataupun data yang boleh digunakan untuk tujuan analisa ataupun display pada masa akan datang untuk membuat promosi kesihatan yang bersasar. Okey, siap ya? Dah siap? Dah siap, bagus. Baik, seterusnya apa yang saya akan lakukan sekarang adalah saya akan sharekan kepada anda macam mana kalau kamu nak edit pula benda ni. Katakanlah kamu nak edit, kamu akan buat benda yang sama <coughs> pergi pada building Pergi kepada toggle editing ni, ambil di sebelah kanan tu. <coughs> sebelah kanan ni namanya adalah editing tools lah, yang ni editing tools. Bila anda tekan di sebelah kanan yang bukan add polygon eh, sebelah kanan vertex vertex tool ni adalah untuk anda mengubah suai dia punya bentuk. Contohlah macam ni kan. Anda nak ubah sikit yang ini nak sengitkan ke sana, yang ini nak tukar bentuk macam gitu. Ah ha, boleh, tak ada masalah. Ikut suka hati kamu. Ah ha, contoh anda nak ubah macam ni. Adakah ni design rumah ya? Ini design rumah yang terbaik. Dia menghadap kiblat contoh. Ha, saya tak pastilah. Nah, ha, tapi anda ikut kepada perubahan yang anda lakukan. sebab kadang-kadang bila you buat mula-mula tu you main hentam kromo aje. Tapi nanti bila you dah dapat balik tengok data yang sebenar daripada map yang diberi oleh JUPEM sebagai contoh baru anda boleh buat cantik-cantik ya. Okeylah selesai jangan jangan lupa macam biasa juga tekan butang discard. Okey itu cara dia.